kita ini nak, nak ceritakan pasal tote bag. Tote bag ni macam ala kalau korang pernah nampak kawan korang pakai, dia macam bag jinjit. dia bukan handbag tapi dia adalah bag yang materialnya tu lebih kepada kain macam kain jeans ataupun kain cotton. Dan kalau kita tengok kenapa eh, benda ni menjadi pilihan warga kampus dekat luar sana dan mungkin sebabkan saiznya yang banyak dan dia juga menjadi satu pilihan yang agak trendy yang boleh masuk dengan pelbagai outfit ataupun OOTD untuk Instagram feed. Dan dia juga adalah penggunaan yang unisex di mana lelaki dan perempuan boleh pakai. Dan selain tu, korang boleh letak macam-macam dekat dalam tote bag tu. Korang boleh letak kunci kereta, boleh letak wallet, boleh letak notebook. Dan sekarang ni kalau kita perasan, ramai yang menjadikan tote bag ni sebagai dogif ataupun barang utama untuk dijualkan. Dan dia bukan sahaja menjadi pakaian utama tetapi menjadi barangan untuk dijual. So hari ni, MKR nak sharekan satu benda yang menarik gila iaitu macam mana korang nak DIY tote bag korang sendiri. Dan benda ni senang je nak buat kawan-kawan. First thing first yang korang kena buat sebelum korang boleh siapkan tote bag korang ni Korang kena tahu jenis kain yang perlu dipakai And kainnya tu adalah benda-benda yang kita selalu nampak Macam kain cotton, kain jeans ataupun kain polymer Kain polymer ni macam alas meja uh, Kalau kita rasa kain polymer tu kan macam tebal-tebal keras sikit macam tu kan uh, Tak pun langsik, uh, itu pun kain polymer juga Dan benda-benda ni boleh dipakai untuk buat tote bag korang ni Dan kalau korang menggunakan tote bag ni adalah untuk membawa barang-barang berat seperti buku Sebaiknya korang pilihlah bahan yang kuat macam kain kain jeans ataupun kain polyester ni dan dah lepas pilih kain semua tu korang boleh cari beberapa bahan hiasan sama ada korang nak plain ataupun bercorak ah uh, ikutlah kreativiti anda anda ya semua tapi kalau korang nak bercorak korang dah boleh start pilih kain dah boleh start pilih bahan-bahan hiasan mungkin korang nak letak manik-manik ke lepas tu ataupun mungkin korang nak conteng sendiri so korang kena sediakan beberapa alat untuk contengan lah contohnya macam marker sharpie ke ataupun watercolor ataupun oil painting ini semua adalah beberapa bahan yang tidak akan luntuh bila dibasuh Dan itu adalah bahagian luar Dan biasanya kalau tote bag ni akan ada dua bahagian Lapisan dalam dan lapisan luar Lapisan dalam ni bahan dia tu adalah bahan yang lebih lembut Jadi korang punya barang kat dalam tu akan jadi lebih selamat Supaya tidak bergesek dengan bahagian-bahagian uh, kasar dekat kain tu And jika uh, anda menggunakan bahan yang baru Mungkin korang kena perlu cuci striker dulu Supaya uh, dia punya kain tu tak kedut tak rosak dan tak semestinya korang menggunakan bahan lama korang tak perlu cuci atau tak perlu apa tu orang kata sterilize kan sebelum kita pakai kita kena bersihkan dulu sebab takutlah, takut lah takut-takut nanti ke uh, ada benda-benda yang macam kuman-kuman ataupun bakteria-bakteria uh, yang kita tak nampak dengan mata kasar jadi sebelum korang buat toe bag ni korang kena basuh dan bersihkan dulu and streka tu adalah penting sebab masa korang nak buat persiapan masa korang nak potong apa semua nanti dia tak berkedut jadi uh, size ni tu akan jadi sama so uh, untuk step kedua ni korang dah boleh Uh, cari bahan-bahan untuk potong pula. Sebab yang pertama sekali korang kena buat adalah potong bahan tersebut jadi segi empat sama eh. Tak boleh, tak boleh jadi tiba-tiba bujur segi tiga tak. Korang kena, ukuran dia mesti segi empat petak ah uh, segi empat samalah. Dan untuk penandaan ni korang boleh gunakan pensel ataupun kapur kain untuk gunting ni korang kena guna uh, gunting kain lah. Supaya potongan kain tersebut akan jadi kemas. Dan korang kena ada dua helai kain yang sama saiz. Uh, tadi kan kita bentuk segi empat tu segi empat sama tu Uh, kita kena buatkan dia dua pula. Bukan satu tapi dua. Dan ini adalah size-size yang uh, sesuai lah untuk korang buat tote bag korang. Okay? Yang kalau korang terasa nak buat tote bag berukuran size yang kecil, korang boleh menggunakan size 30 darab 35 cm. Ataupun kalau korang nak menggunakan tote bag yang agak sedang-sedang macam tu, korang boleh, menggunakan size 35 kali 40 cm. Okay? Uh, kalau korang terasa nak perfiling pakai bag IKEA yang besar-besar tu macam nak pergi pantai gitu kan. Ha. Korang boleh buat size dia 60 darat 50 cm. So dah lepas settle potong segala bagai tadi, kita kena tandakan pula lah bagaimana mana yang perlu dijahit. So macam yang Amir bagi tahu tadi, korang tandakan guna kapur kain ni, nanti senang korang nak nampak. Kalau guna pensel kebiasaannya, kain putih tu boleh lah. Ataupun kain-kain yang cerah. Kalau korang gunakan jeans, dinasihatkan menggunakan kapur kain tadi. Dan tanda ni nanti korang akan pakai untuk step-step yang hujung-hujung nanti. Ha. So korang kena tahu dekat mana korang nak, nak jahit, dekat mana korang nak letak bag semua tu. So korang dah kena siap-siapkan tanda. Okay? Sekarang ni kita teruskan dengan step yang ketiga. So ini adalah bahagian yang paling penting. So mula-mula korang kena ambil setiap sisi satu inci dan lipatkan dia. Untuk kekalkan lipatan ni kena gunakan jarum peniti. Cucuklah lah dia supaya korang punya lipatan tu tak terganggu, tak terbuka. Dan kita kena lipat benda ni buat dekat tiga sisi kain je. Sebab korang perlu biarkan satu bahagian tu terbuka. So korang kena pastikan ada tiga bahagian uh, sisi kain ni berlipat satu inci. Lipatan ni dekat dua-dua kain yang korang dah potong. Ingat ya, eh, tadi kita ada dua kain yang sama saiz. So, korang kena lipatkan setiap hujung kain tu sebanyak satu inci. Okay? Bila dah lipat ni, bahagian yang berlipat tu korang kena jahitkan pula. Supayanya kain korang nanti tak terbuka. Dan buatkan jahitan ni untuk setiap sisi lah dekat setiap sisi yang dah berlipat tu. Okay? Amin suggestkan untuk korang menggunakan mesin sebab dia akan jadi lebih kukuh dan kuat. So, bila korang dah satukan jahit setiap bahagian sisi yang dah berlipat tu, gabungkan kedua-dua saiz kain tersebut. So, dah satu gabungkan kedua-dua bag tu korang kena jahit hujung bawah secara lurus korang kena terbalikkan okey bahagian yang kat luar tu ke dalam bahagian yang ke dalam tu dekat luar kita kena kemaskan dia okey tuan-tuan dan puan-puan semua dekat bahagian dua hujung bawah tu kita kena jahit supaya bag korang tu akan jadi nampak bentuk bujur dan kalau kita perasan tote bag semua merupakan satu bentuk dia mula-mula macam segi empat sama tapi dekat bawah tu dia macam membujur sikit betul tak so uh, kenapa kita kena buat ni supaya dia akan menampung berat-berat uh, barang barang-barang korang yang korang simpankan dekat dalam bag tersebut okey